just to introduce the at the level of ministerial level, he has visited personally the factory, and I also have the first-hand information. Pertamanya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada tuan yang terutama Ambassador Nepal ke Malaysia, sometimes I forget his name, Dr. Niranjan, kerana beliau sendiri telah dapat bersama-sama dengan saya untuk melihat keadaan sebenarnya di kilang atau factory dipunyai oleh JCY HDD ini. Dan selepas mendengar taklimat yang telah dibuat oleh syarikat ini, JCY HDD, saya amat berpuas hati dengan tindakan yang telah diambil oleh syarikat ini, dan saya berharap agar apa yang telah dijanjikan oleh syarikat ini akan dapat ditunaikan, akan dapat dilaksanakan. Dan dari segi pekerja-pekerja, saya amat berterima kasih kepada tuan yang terutama sendiri, Ambassador Nepal ke Malaysia, kerana dengan kehadiran beliau yang bercakap kepada pekerja-pekerja Nepal yang berjumlah lebih kurang 4,000 orang menggunakan bahasa Nepal sendiri, saya percaya bahawa pekerja akan diberi suntikan semangat baru, iaitu dalam mana beliau telah menyatakan bahawa saudara dan saudari. Vietnam.